Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan cara nak buat kek coklat moist versi kukus dengan menggunakan blender je. Okey, kita guna kaedah sukatan cawan, okey? 1 cawan serbuk koko, 3 biji telur, 2/3 cawan gula, 2/3 cawan susu pekat, 1 cawan minyak masak dan 1 cawan susu cair. Kita ambil blender dan kita akan blend ke semua bahan-bahan tadi. Masukkan serbuk koko, gula pasir, susu pekat manis, susu cair, telur dan juga minyak masak. Kita akan blend ke semua bahan-bahan ini sehingga kembang dan juga gebu. Okey, bahan-bahan kita dah blend tadi. Ini hasilnya. Dan kita ketepikan seketika. Sekarang kita ambil bekas. Ini kita sediakan bahan-bahan untuk nak ayak pula. Masukkan 1/3 cawan tepung gandum, setengah sudu besar soda bikarbonat dan setengah sudu besar baking powder, dan kita akan ayak. Okey, sekarang kita masukkan bahan yang kita blender tadi ke dalam bekas yang kita ayak. Gaul-gaul sehingga sebati. Kita gaul-gaul manja sahaja. Okey, apabila dah sebati, ini tekstur dia. Kita ambil loyang. Cabi guna loyang ni dalam 7 inci lah. Kita masukkan kertas di bawah dia. Dan kita tuang adunan ke dalam loyang. Sekarang hentak-hentakkan sikit untuk hilangkan buih-buih dan kita akan kukus selama 45 minit. Guna api sederhana sahaja. Okey, selepas 45 minit, ini hasilnya. Kita ambil lidi, kita cucuk dulu nak tengok sama ada dia betul-betul masak ataupun tak. Sekiranya tak melekat di lidi, jawabnya masaklah tu. Okey, sekarang kita akan asingkan kek kita. Tukar ke bekas lain. Kita buang alas kertas tadi. Dan kita ketepikan seketika. Sekarang kita nak siapkan untuk topping dia pula. Masukkan setengah cawan serbuk koko, 1/3 cawan whipping cream, setengah cawan susu pekat manis dan juga 2 sudu besar margarin. Okey, sekarang kita akan cairkan dia dalam kaedah double boil. Kita kacau-kacau sehingga dia cair. Okey, apabila coklat kita dah cair, kita boleh padamkan api dan tunggu sehingga dia sejuk dulu. Apabila dah mula sejuk, kita tuangkan ke atas kek kita. Nampak tak? Okey, lebih kurang macam ni. Okey, sekarang kita letaklah apa-apa topping yang kita nak. Cabi just letak coklat rest saja. Okey, dah siap lah ni. Bolehlah untuk minum petang. Alhamdulillah, dah pun siap. Sedap sangat. Anak-anak Cabi suka sangat dengan coklat kek coklat ni. Selamat mencuba.